kun nama ni. Babi lama gila. Fuck. Boleh pesan babi hitam ni. Jangan diam eh. Let's go, jom boleh. Let's go. Have fun. Let's go. Have fun. Raja sini. Nama ni Shopee. Ha? Saya. Nama ni. Yang belakang ni. Drop ni lah. Kau drop je bahaya. Diorang punya lomba bahaya kat tu. Actually. Okay, sus. Diorang try to make position. Baik tu je. Nice. Baik. Nice. Good press. Wah. Alah. Oh. Itu terubah boleh. Aku nak. Wah, ayah. Mais dia tu. Aku ada kalau nak. Nice. Tengok berapa orang. 2, 4, 6, 7, 8. Babi. Rutin. Ah, belakang yang ni. Belakang counter eh. Belakang SCM. Oh, sikit. Aku pergi balik. Aku pergi balik. Oh, tak dapat. Ye. Cross. Sophia ada depan. Oh. Lawa, lawa, lawa. Siapa dia? Players waiting on the center. Nice ball. Alah, tak syak. Press. Press. Baik. Yes. Nice. Baik. Masuk. Sakai. Bale. Press. Baik. Agak ke bola ke dari tu? Masuk. Run. Bola lagi. Boleh, nice. Abang. Ada. Boleh, Abang. Boleh? Ada. Nice. Cak. Cantik. Ah, tengah. Lekat, kan? Oh, nice. Oh. Is Drive Man driven ni? Sorry. Eh, main tengah balik, weh. Berat, macam training, macam training. Baik, Abang. Boleh. Oh, ya, bukan. Baik. Aku dah apa. Okay. Tukar dia. Dan dia. Baik ni. Baik. Oh, lagi dah. Baik. Nice. Press. Nice lagi. Okay, good. Tu dah nak baik. Buka hai. Je dia. Saya. Ke belakang kau. Betul kau nak pasal apa. Hai, boleh. Hai. Baik. Bagal. Betul tak leh. Siap mana? Fokus ah. Tiga orang yang besar kat belakang. Ready lah eh. Aku keluar. Yang besar. Lu depan lu. Kau tak dia. Belakang eh. Aku try. Tak tahu sampai dah. Ready run. Ya, silap. Hey. Oh. Aku dah bawah kosong. Aku try. Sampai. Nice. Nice speed. Oh. Come on. Yo tengah. Dah buat test tu. Baik, go. Jadi. Aku ni. Allah. Tak macam tu babi. Baik, gini. Good ni, good. Tapi dia babe. Press. Chance to cross. Oh. Nice. Wes. Mati. Nice try. Look, laju look. Tunggu. Belakang biar. Belakang, jaga belakang. Allah. Aku dah bawah. Lambat, sorry. Cross eh, sawah.
Tobi. Oh, baik. Ah, nice. Bagi balik, bagi air. Ready Conte. Ah, aku. Hai, dia ambil kau tu. Ya Allah, elok. Kalau tak drop. Nice. Aku pada. Last attack. Kare. Baik. Kenapa tak main? Ramai pantai kat aku ni. Boleh try dulu tu sini. Oh, ini dia. Ni bumpy ah. Aku tak leh dah. Aku memang kena 3 orang dah lima aku. 3 orang aku. Kasih. Let's go. Ah, hai. Hai. Tak leh belakang dulu, tak leh belakang dulu. Belakang aku. Ah, balik hai. Mantap. Eh, sorry. Ah. Beh. Go. Wih, ya. Ah, nice. Baik, run tu baik, Beh. Tu, Ricardo dia. Aku tak dapat bola lagi tu. Atas siap. Baik. Lagi siap, lagi je. Nice. Balik. Oh, tak luk Adam siap. Oh. Ready? Ready pump, ready pump. Atas. Yim. Faisal. Go. Jip. Klukowski. Baiklah, Jip. Aku tengah. Dah. Alah, tak jadi je bengkrus. Can't quite take advantage in the end. Wih, nak run. Tolong. Jaga line dan run. Demak tu. Run eh. Lompam ni. Run eh. Cik, aku ada try. Nice. Wish, tak aku. Tak jeep, babi. Nice. Masalah. Loh, ada ni. Bawa lagi masalah. Tak ada orang. Runner. Okay, cut. Dah tak turun dah. Oh shit. Tengah, dia pergi tengah. Allahuakbar. Unlucky sian. Kepak yang FIFA ni. Sel. Enti. Boleh. Jangan tukar kan, aduh dah. Okay. Sebab aku tak boleh tolong. Ha. Aku tak tolong formation ni. Hai. Ada ruang hai, kau attack space hai. Jangan betul pas. Balik. Oh. Atas. Tu, saya tebak. Baik. Cantik lah. Nis. Aku ni. Aku ni. Tengok sebelah. Dah rush nak go. Kita jangan rush nak. Beh. Cantik. Stop! Nice! Baik. Slow and steady. Go. Jaga line juga tau, kita terlampau attack takut orang sekali counter dia tu. Ya Allah. Let's close. Jib belum? Berbagi. Eh, enti. Apa yang tak kena? Run. Ish. Baik, seru. Jib dia. Oh, abek. Go. Ini. Oh, nice try.
Aduh, dah one touch tu babi. Macam ni dah dapat, pusing dapat, dapat. Dah. Main atas, main atas. Bawah, bawah, bawah. Aku dah. Ni, cik tu buat aku. Cross. Oh, oh boleh cross ni saya nampak push. Dua orang ada. Ah. Eh, apa lu? Dapat, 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 supi. Ada. Push. Let's go hit. Lawa, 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 lawa. Baik, baik. Technique, she makes good contact, but it needs to be on target to jump. Okay, tu, dah okay dah. Finishing pula. Pula pula. Yes. Let's attack. Pula kan. Kepala otak kau. Passing lah, babi. Ayo, okay. Ya, saya aku boleh hidup. Depan. Yang besar, stay dalam. Kau nak set bagi look, lepas tu set belakang. Kena. Kau nak kat? Eh, alamak. Ah. Eh. Tanduk, Karus. Eh, berhenti! Eh, go! Go pressure. Go pressure. Okay. Ah, kau memang. Eh, Amiji, Amiji. Berhenti ku. Aku lah. Ha? Bagi aku. Tak apa, tak apa. Tak apa lah. Dia. Alhamdulillah. Kasih aku. Depan, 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 depan. Pasuk, pasuk, pasuk. Belah, belah, belah. Eh, tengok orang, tengok orang, tengok orang. Yes. Okay, guys. Sorry, sorry, sorry. Defend aku tak mampus anjing. Sorry, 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 sorry. Sorry, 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 sorry. Aku dari Pasir. Sorry, sorry, sorry. Yes, yes, yes. Oh, fuck. Aku rasa pressure tadi aku nak pull sangat. Sorry, sorry. Oh, Shin Hayes eh. Siapa dalam macam mana dia penalti ya? Asal penalti korang dah gila. Sebab aku kena break baru. Oh, tak. Tak. Yang kosong tu tak patut tu. Bapak lelaki tu tu. Ya, bodoh tu. Pak Shin Hayes. Babi lah Pak Shin Hayes. Buat at least buat lah perempuan gila. Aku perempuan lah bodoh. Oh ya? Yeah.